Assalamualaikum. Okey, masih lagi dalam tajuk pelupusan. Selepas kita dah kira buku kita di sekolah, kita kena isi borang arkib 2/08. Okey. Mula-mula sekali saya nak tunjuk yang ini adalah soft copy yang asal daripada JPS borang arkib 2/08. Okey, kita kena tengoklah satu-satu dia punya butiran. Nombor 1 kat sini nama penuh sekolah. Nombor 2 hal ehwal murid, HEM. Yang ini jangan tukar. Nombor 3 tak perlu apa-apa, dah ada dash. Nombor 4 ni jadual pelupusan rekod buku teks KPM 2013 pun jangan ubah. Okey. Okey, yang ini mulai 2020. Buku akademik biasa dengan buku agama kita boleh isi dalam satu borang. Okey. Okey. Okey, seterusnya saya akan tunjuk borang yang saya isi untuk sekolah saya. Okey, saya besarkan sikit. Okey. Okey, nombor 1 tadi kita kena letak nama sekolah kita, nama penuh sekolah kita. Okey. Yang kedua, hal ehwal murid, HEM. Yang ini saya tak ubah, memang dah ada dalam borang yang diberi. Nombor 3, dash sahaja. Yang ini pun memang dia dah letak tanda ni siap-siap. So tak payah letak apa-apa. Okey, yang keempat, jadual pelupusan rekod buku teks KPM 2013 jangan ubah. Okey. Seterusnya, nombor 5 dengan 6, bilangan tajuk siri. Okey, bilangan macam nilah. Nombor 1, nombor 2. Tajuk kita tak perlu letak judul satu-satu. Kita letak je secara overall. Ikut aliran kan tahun 4. Contohnya kali ni saya nak buat pelupusan untuk tahun 4 KSSR yang last penggunaan dia tahun 2019 hari tu. Okey, buku agama pun sama. Alright. Daripada okey, yang ini tahun diliputi ni ramai orang tanya. Tahun diliputi. Okey, tengoklah daripada kepada. Ini maksudnya bila kita terima buku tu. Contohnya yang ini terima buku November 2013. Kita guna dia sampai bila? November 2019. Okey. Buku agama pun samalah sebab dia satu batch kan. Tempoh pengekalan. Okey, nombor 8 ni tempoh pengekalan. Okey, saya selalu buat 1 tahun lah. Tapi ada juga 6 bulan kan. Iaitu semua kena rujuk di buku hijau pelupusan. Biasanya saya buat 1 tahun je. Okey, nombor 9 unit rekod ni ialah bilangan buku. Bilangan buku yang kita nak lupus tu. Di sini. Okey. Okey, buku ni kita tak payah kira sebuah-sebuah. Kita boleh rujuk pada buku stok. Okey. Contohnya kat sini 1530, 1530 buah. Okey, lepas tu kita kena ukur panjang rekod. Okey. Saya pun tukarlah kepada meter panjang. Dia punya ukuran ni saya dah tukar pada meter panjang selepas saya dah ukur. Okey. Buku agama pun sama. Okey, jumlah dia mestilah sikitlah. Berbanding buku lain-lain tu sebab buku lain ni judul dia banyak kan. Okey. Yang ini pun saya dah tukar ukuran dia daripada cm kepada meter panjang. Okey. Yang bawah ni ni jumlah rekod. Jumlah unit rekod ni ialah hasil tambah 1530 tambah 121. Okey, dapatlah
1651. Yang kat bawah ni pula adalah hasil tambah daripada sini dengan sini. Okey, dapatlah hasil dia kat sini, tulislah 8.26 meter panjang. Okey. Yang bawah ni, nama pegawai ni kita letak nama penyelaras SPBT. Jawatan penyelaras SPBT. Okay, tanda tangan dan cap jabatan ni, ni tanda tangan kita lah. Okey, contohnya ni nama saya, sayalah tanda tangan kat sini. Cap jabatan ialah cop sekolah yang bulat tu. Kedua-duanya kena tanda tangan hidup. Okey. Tarikh. Kita tulislah tarikh bila kita buat borang ni kan. Okey, itu saja. Terima kasih.